semua, selamat datang ke Buat Sendiri di awal Bahasa Melayu. Hari ni kita ada video top model lagi. Kat sini saya ada Hayden. Kita nak buat dress daripada crayon. Kita akan gosok dia. Hari ni saya tak akan warnakan dia. Saya ada peeler kat sini. Saya akan guna dia untuk crayon ni. Jadi akan ada hirisan crayon nanti. Saya akan guna dia untuk buat dress tu nanti. Itulah rancangan dia. Awak ada sekali, bolehlah awak tengok kalau dia menjadi ataupun tak. Saya nak mula dengan buka balutan crayon ni dulu. Nak tengok cepat tak? Daripada balutan ni pun kita boleh buat dress. Kalau nak tengok saya buat dress daripada koyakan ni, tulislah kat komen kat bawah. Crayon pertama dah siap. Saya nak buka semua yang lain pula. Okey, ni dia. Saya nak mula dengan warna kuning. Saya nak mula dari atas. Oh, crayon ni dah patah. Saya rasa dah cukup dah tu. Ni lapisan pertama. Saya nak buat longgokan macam ni. Nanti saya agihkan dia. Crayon yang ni lagi keras lah. Okey, cukuplah warna dia. Okey, 5 longgok saya dah siap. Saya nak cuba design dia. Nak mula dengan warna kuning kat atas ni. Nampak okey lah juga. Ada satu tali. Lepas tu oren. Nak buat simetri ke bawah. Lepas tu turun ke bawah. Kat sini pula biar terjuntai ke bawah. Nak betulkan sikit. Sekarang saya dah dapat bentuk yang saya nak. Kita kena gosok dia. Soalannya, macam mana hasil dia nanti? Dia bertahan ke tak? Saya harap ya. Sebelum tu kena panaskan iron. Saya ada tambah highlight lagi sikit. Ada warna kuning, ada merah sikit. Ni pula baking paper. Kita kena lapik dia supaya crayon tu tak melekat dekat iron. Saya letak baik-baik kat sini. Sekarang nak iron. Kalau nak buat ni kat rumah, tolong guna iron dengan mama papa awak. Lagi bagus kalau mama papa awak yang tolong ironkan. Jom kita mula. Alamak! Alamak! Awak dah nampak apa jadi kan? Alamak! Tidak. Okey. Saya tak sangka langsung.
Oh, tidak. Saya berhenti sekarang. Memang jadi letupan warna. Saya guna banyak sangat crayon, banyak sangat irisan. Sekarang ni dia panas lagi. Saya kena bagi dia sejuk sebelum tarik baking paper tu. Tapi memang jadi letupan warna, tak jadi dress pun. Tapi cantik perubahan warna dia. Kalau guna 1/3 daripada warna tu, mungkin dia akan terjadi. Mungkin saya boleh cuba lagi nanti. Saya nak tengok nanti. Sekarang ni dia dah sejuk. Tarik kertas ni. Basah lagi sikit. Efek warna dia cantik, tapi saya tak nampak top model dah. Perubahan warna dia memang cantik. Fail yang besar, tapi lawak sangat. Alamak. Nasib baik ni bukan surat second last. Jangan ikut ni kat rumah. Untuk kategori ni, DIY ni dah fail. Saya tak patut buat dalam buku dia sebenarnya. Baru terfikir. Jangan ikut kat rumah. Saya nak cuba cara lain pula. Dengan satu muka surat je. Lepas tu nak kurangkan crayon dia. Nak tengok hasil dia nanti. Seterusnya kita ada Kristi. Saya dah ceraikan kertas ni. Letak atas papan. Saya nak mula hiris balik. Sekarang saya tahu sikit pun dah cukup. Cukuplah warna oranye. Saya nak terus campur dia. Sekarang nak susun dia. Saya harap ni dah cukup nipis. Saya nak nipiskan dia lagi. Lepas tu saya nak panaskan iron. Lepas tu iron baju ni. Okey, cubaan kedua lagi elok. Nampak macam dress yang extravagant. Kita boleh nampak tangan dia, kepala dia, kaki dia lagi. Itulah ciri-ciri yang penting. Saya nak tunggu lagi sampai dia sejuk. Lepas tu saya nak tunjuk ke awak lagi. Dress ni dah kering dan keras. Tarik dia. Saya rasa dia nampak macam dress sikit. Macam saya cakap tadi, dia macam dress yang extravagant. Banyak volume, banyak campuran warna. Saya rasa perubahan warna dia cantik sangat. Macam saya cakap tadi, kita boleh nampak model dia, nampak kepala dia, kaki dia, tangan pun nampak. Penting tu. Memang jadi dress. Sekarang saya nak tanya awak, apa pendapat awak? Apa pendapat awak pasal eksperimen top model dengan iron saya ni? Tulislah kat komen kat bawah. Saya teringin nak tahu pandangan awak. Kalau awak ada cadangan lain untuk eksperimen top model, tulis juga kat komen kat bawah. Kalau suka video ni, bolehlah bagi thumbs up. Subscribe juga saluran ni. Tekan juga butang loceng. Kita jumpa lagi lain kali di Buat Sendiri DIY Bahasa Melayu. Bye.